Yume, ura, yume. Apa sangat singgi? Eh, nak pergi jalan ke? Farah Akilah. Dah macam video call. Eh, sayang, awak dah makan ke? Malu gila. Oh, semua. Pak sunyi tu. Lain yang ganu lain. Saya dah makan lah sayang. Okey sayang. Tu spaghetti, macam mana nak sebut nama dia? Tak tahu spaghetti apa tu. Spaghetti seafood. Manis dia, mana tu? Masam. Kalau perempuan makan sama tuduin. Macam mana lu panas? Pada sejuk je. Morning, good morning cinta. Hai, cinta. Hai. Dia nak bersih. Tak edi. Itu jamai. Rahmat. Rasanya macam dah boleh masuk lah. Nanti terlepas flight ke mana? Terlepas flight? Dah tak fikir. Duduk dia. Dulu 45. Okey, lagi 5 minit. Okey. Jumpa tak tadi? Apa benda? Jumpa YB ke? Haa, YB senyum tadi. Dia senyum ke saya. Dia lena nanti. Kenapa je tak tegur? Kata hi YB. Antun.
Pasti selalu orang memalu. Aku benci ura-ura. Tidur ini, balik terus tidur. Tadi lah saya makan yang gatal ini. Ura apa benda gila? Jom eh, ura, jom. Nampak sangat singa. Nak pergi jalan ke? Farah Akilah. Dah macam video call. Sayang, awak dah makan ke? Malu gila. Oh, semua. Pak sunyi tu. Kenapa lain lah? Yang ganu lain. Saya dah makan lah sayang. Okey sayang. Tu spaghetti. Macam mana nak sebut nama dia? Tak tahu spaghetti apa tu. Spaghetti seafood. Manis dia, mana tu? Masam.